Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang uh, kepada semua peserta bengkel uh, pada petang ini. Okey. Um kita mulakan majlis dengan bacaan doa sebagai pembuka majlis supaya majlis ini uh, diberkati. <Sess> <Sess> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من المال والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا اغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا آه في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد wa anaa jiwa sahih wa salam wa walhamdu lillahil alamin amin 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 ya rabbal alamin um, Semoga keadaan uh, covid uh, semakin semakin reda dan juga kita boleh kembali kepada Keadaan asal pergi bekerja dan sebagainya membuat uh, apa rutin harian seperti biasa Insya Allah dengan izin Allah dan Alhamdulillah Robbyalamin uh, uh, sangat bersyukur dan terima kasih kepada guru-guru uh, pegawai dan pegawai PPD JPN dan uh, sebagainya yang ber uh, yang memberi masa dan meluangkan masa untuk Uh, mendengar uh, atau orang kata apa me, men, menimba ilmu uh, di bengkel Microsoft Innovative Educator Expert MIEE. Saya teruskan majlis uh, dengan mempersilakan uh, ucap uh, Encik Ahmad Syahir bin Haji Abdullah iaitu KPP SSTP JPN Kedah untuk memberikan sepatah dua kata Uh, sebelum bengkel ini dimulakan Okey dengan segala hormatnya Dipersilakan Encik Ahmad Syahir Okey baik uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Dan salam sejahtera uh, Terima kasih kepada uh, moderator kita pada uh, petang ini Iaitu Cikgu Amirah Salim Daripada SMK uh, Masuri jadi Alhamdulillah pada petang ini kita dapat bersama-sama di dalam satu program yang kita panggil sebagai Bengkel Microsoft Innovative Educator Expert MIEE Pengkat Negeri Kedah bagi tahun 2021 lah. Jadi pada hari ini adalah merupakan sesi taklimat lah. Sesi taklimat jadi tuan-tuan dan puan-puan lah yang berada di Uh, rumah uh, boleh mendengar taklimat ini dan uh, mulai uh, 24 hari bulan pada hari Kamis Kita akan bermula dengan uh, bengkel uh, siri satu lah Jadi Microsoft uh, adalah rupakan uh, sebuah syarikat yang sangat besar lah Saya ingat tuan-tuan dan perempuan pun dah sedia maklum uh, Dan kita pun dah biasa dengan aplikasi-aplikasi di bawah Microsoft lah uh. Cuma dalam kursus ini mungkin ada perkara yang mungkin kita sebelum ini tidak pernah gunakan Jadi mungkin kita boleh ambil peluang lah untuk mengikuti bengkel ini bagi kita mendalami Apa-apa lagi program di bawah Microsoft, aplikasi di bawah Microsoft yang kita dapat manfaatkan lah. Jadi antara objektif bengkel pada hari ini adalah untuk meningkatkan kompetensi guru-guru lah dalam menghadapi Uh, cabaran uh, dalam melaksanakan uh, PDPR uh, lebih lebih lagi dalam uh, situasi uh, penularan uh, COVID-19 inilah. Jadi penularan COVID-19 ini sebenarnya telah mengubah uh, landscape uh, pendidikan di negara kita lah. Okey, misalnya uh, pada hari ini kita tidak dapat hadir ke sekolah untuk bertemu dengan anak murid kita secara uh, bersemuka secara uh, fizikal. Uh. Kalau dulu kita ada kelas secara fizikal yang ada meja boleh disentuh, ada whiteboard yang boleh disentuh kan. Ada murid-murid yang kita boleh sapa, ha? tapi sekarang ini semuanya berlaku di alam di alam maya. Ha? Jadi cara kita berperanan sebagai guru telah berubah lah. Ha? jika kita dulu dapat bersemuka, sekarang ha? agak terbataslah. Mungkin cikgu pun tertanya-tanya ha, bila kita dapat ha, bersemuka. Ha? Jadi banyaklah cabaran ah. Ha? Sama-sama lah kita berdoa agar aa, kita keadaan kita akan kembali normal dan kita dapat berperanan sebagai guru seperti mana dahulu lah. Tetapi buat masa ini aa, nampaknya keadaan belum mengizinkan dan kita still perlu berperanan sebagai seorang guru lah. Hmm? Jadi aa, dalam norma baru ini aa, kita perlu bekerja secara normal norma baru lah. Ha? mungkin banyak perkara yang kita belum biasa dan kita terpaksa biasakanlah. Jadi cikgu-cikgu ada di rumah, ada murid-murid pun ada di rumah. Okey, kita telah dibekalkan dengan manual PDPR 2.0 lah untuk membantu kita melaksanakan PDPR Jadi berdasarkan manual berkenaan kita ada dua pilihan seperti mana yang telah dinyatakan di dalam manual berkenaan iaitu PDP secara online dan PDP secara offline. Kalau kita nak berbincang tentang online dan offline ni pun akan mengambil masa yang panjang lah. Tapi saya tidak berhasratlah untuk membahaskan online definisi online dan offline lah. Jadi kita refer sajalah kepada manual PDPR itulah. Jadi apa beza antara online dan offline ini? Kalau kita lihat dalam manual PDPR itu dia sebut ada perkataan real time. Ada disebut kata real time. Jadi PDP dia secara real time lah. Maksudnya murid dan guru aa, melaksanakan aktiviti pada waktu yang sama dianggap sebagai sebagai online lah ha? jadi menggunakan aplikasi itu macam-macam lah ha? ada yang guna whatsapp, ada yang guna telegram, ada yang guna Google Classroom, ada yang guna MS Teams, ada yang guna Facebook dan sebagainya ha? tapi kalau aktiviti itu tidak berlaku secara real-time ha? contohnya murid-murid hanya dapat mengikuti PDP kita ialah PDP yang kita telah rakamkan dan aa, mungkin murid-murid kita mengikuti PDP itu pada waktu yang lainlah pada waktu petang ataupun pada waktu malam yang mana sesi PDP yang real time itu telah tamat aa, maka itu dianggap sebagai offline lah. walaupun aa, kita still menggunakan aa, uh, ni apa ni gadget-gadget ataupun komputer dan juga still menggunakan uh, akses internet eh. Okey. Uh, jadi adakah offline ini tidak melibatkan uh, uh, akses eh, uh, iaitu internet ataupun gadget eh. Uh? Uh, tak semestinya lah. Uh, tak semestinya. Uh, kalau kita mungkin kita pernah mendengar uh, istilah, berbagai istilah sebenarnya yang telah digunakan uh, antara istilah yang digunakan ialah muat segera dan muat tidak segera. Ha? Misalnya dalam Google Classroom, ha? contohnya guna Google Classroom ataupun gunakan MS Team yang di bawah Microsoft ni ada Teams. Mungkin kebanyakan kita belum biasa dengan Teams ha? tapi Google Classroom ni kebanyakan dah biasa lah. Sebenarnya Teams pun ada kelas juga sama seperti Google Classroom. Ha? Okey, uh, ha, sekiranya aktiviti itu tidak berlaku pada waktu yang sama lah. Misalnya kita beri link video kepada anak murid kita di dalam di dalam kelas kelas secara maya inilah dengan platform-platform tertentu dan murid kita menonton pada waktu yang tidak sama. Itu dianggap offline walaupun apa ni aktiviti itu menggunakan akses internet. Jadi WhatsApp merupakan aplikasi yang sangat popular lah, yang paling popular lah jadi berdasarkan kajian-kajian yang dibuat menunjukkan WhatsApp adalah merupakan aplikasi yang paling popular dalam kita melaksanakan PDP secara uh, secara online ini. Ha? Uh, sebenarnya WhatsApp ni sebenarnya terbatas tapi sebab semua orang dah familiar dengan WhatsApp uh, maka WhatsApp menjadi pilihanlah. Jadi untuk berubah daripada WhatsApp kepada uh, apa ni aplikasi yang lain agak sukarlah. Ha? Uh, Sebenarnya aplikasi yang lain lebih baik lagi lah WhatsApp ni seperti mana yang kita tahu ia adalah media sosial lah. Eh. Manakala MS Team dan dibuat Google banyak juga aplikasi yang memang dibina khusus untuk tujuan PDP ya, eh. PDP kelas-kelas yang secara maya dan online ini ya, eh. yang seharusnya kita ambil peluang dan manfaatkan eh. agar eh, keberkesanan eh. PDP kita itu akan eh, lebih berkesan lah. Jadi bengkel pada hari ini akan menjadi satu option lah dan penyelesaian kepada aa, mungkin masalah-masalah yang kita hadapi aa, dalam melaksanakan aa, PDP ini. Jadi kita akan lihatlah bagaimana aplikasi-aplikasi di bawah Microsoft aa, dapat aa, membantu kita dalam melaksanakan aa, PDPR aa, secara lebih aa, berkesan. Aa. Jadi kita bertuahlah kerana yang akan bersama dengan kita ialah trainer-trainer yang mendapat sijil. Daripada Microsoft, jadi kita kena ambil peluang inilah untuk menimba sebanyak mana ilmu daripada trainer-trainer kita lah daripada master-master trainer kita di bawah Microsoft ini ya, guru-guru kita lah. Okay, jadi PDP itu satu-satu PDP itu dia akan melibatkan beberapa elemen lah, antaranya elemen penyampaian konten kandungan. Ha, macam kita mengajarlah konten, menyampaikan konten kandungan. Jadi bagaimana kita nak menyampaikan konten itu. Dan dalam PDP itu juga seharusnya ada pemudah caraan ataupun tutorial lah. Dalam uh, dalam manual PDPR itu pun ada disebut juga tentang uh, tutorial lah. Dan begitu juga bila berlaku PDP perlu adanya pentaksiran lah. Jadi kita akan cuba lihat bagaimana kita dapat melaksanakan semua perkara ini menggunakan aplikasi yang di bawah Microsoft lah. Dan uh, saya juga ingin kongsikan uh, tiga perkara lah yang kita perlu lakukan dalam mendemani cabaran ini. Yang pertamanya ialah learn, belajar. Jadi kita kena teruskan belajarlah. Ha, sebenarnya ilmu ini banyak. Ha. Jadi apabila dunia berubah, kita kena uh, kena berubahlah, ha, kena belajar ilmu-ilmu yang baru untuk memastikan kita sentiasa relevanlah. Kita sebagai guru janganlah kita membuat kesilapan. Uh, ya, kesilapan berhenti belajar apabila kita start mengajar. Bila kita start mengajar, proses pembelajaran mesti terus berlaku lah Jangan bila kita dah jadi guru, kita berhenti belajar Jadi ilmu ini banyak Okey, dengan apabila kita dah belajar Maksudnya kita kena lepas itu, kita kena apply lah Kena apply dan menghasilkan produk-produk Ataupun karya-karya yang dapat digunakan untuk manfaat anak-anak murid kita Dan yang ketiga, kita jangan lupa juga untuk share ya Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan cikgu-cikgu sekalian nanti apabila dah ada ilmu berkaitan dengan ha, te teknologi berkaitan teknologi digital ini nanti kongsikanlah ah ha, dengan cikgu-cikgu kita yang lain di sekolah yang mungkin tidak berkesempatan untuk ha, bersama dengan kita lah. Kita kena guna ilmu-ilmu ini kita kita guna, kita kena buat sampai pandailah dan jangan tunggu pandai baru kita nak buat nah, ha. kita buat kita do sahaja. Saya sukalah dengan uh, falsafah Nike tu. Tuan-tuan dan perempuan pun tahulah. Ha? Dia sebut mudah ya. Just do it. Buat. Ha? Walaupun kita tak berapa mahal, tak berapa cekap, kita buat. Lama-lama kita akan kita akan uh, mahal lah. Ha? Okay. Uh, dunia berubah dan kita juga perlu berubah lah selari dengan perubahan agar kita still uh, relevant selari dengan perubahan pada hari ini. Dan saya harapkan sesi perkongsian kita yang akan berlaku, bengkel akan berlaku secara empat siri ini akan cikgu-cikgu ikuti selepas ini. Ha, selepas ini dalam taklimat ini akan diterangkan bagaimana bengkel-bengkel satu, -bengkel, dua, tiga dan empat lah iaitu pada 24 Jun, 27 Jun, 29 Jun dan 4 Julai akan dilaksanakan. InsyaAllah lah program ini sekiranya cikgu-cikgu ikuti akan mendapat satu pengalaman baru yang cikgu boleh guna, cikgu boleh apply dengan anak murid pula selepas ini. Okey, saya pun tidak hendak mengambil masa yang panjang. saya nak serahkan kepada master-master trainer kita yang mempunyai ilmu untuk kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan agar kita dapat manfaat. Jadi saya rasa itu saja. Jadi sekian wabillahi taufik wadaiah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya serah balik kepada puan moderator. Okey. Okey, uh, terima kasih Encik Ahmad Syahir di atas uh, ucapan beliau dan uh, kalau kita dengar tadi, uh, ucapan beliau penuh dengan maklumat dan info-info yang berkaitan dengan kita punya profesyen dan uh, terutama sekali di Kedah. Okey, saya teruskan uh, di mana uh, ini adalah barisan facilitator untuk tim MIE Bank Negeri Kedah tahun 2021 iaitu terdiri daripada Cikgu Rizwan daripada SK Jalan Selama kemudian saya sendiri minta maaf ada typo di sini iaitu Amira Salim daripada SMK Masuri dan Cikgu Nora Waidah Rahmat daripada SMPKV Merbuk Okey, Alhamdulillah kami bertiga adalah MIE Trainer Uh, MIE expert dan juga MIE uh, Di sini bukan kita nak lihat siapa hebat Ataupun cikgu-cikgu ataupun peserta bengkel Melihat kami hebat, tidak Kita sama-sama belajar uh, As long as cikgu nak uh, InsyaAllah everything will be smooth Semua akan berjalan dengan lancar uh, Kita bukan lihat apa yang kita ada Tetapi kita melihat learning process itu sendiri Okay kita tengok uh, hari ni merupakan bengkel yang pertama. Uh, jadi persoalan mungkin uh, antara cikgu uh, yang mungkin uh, baru uh, mesti akan tertanya-tanya apa itu MIE. Okey. Dan seterusnya uh, saya percaya jika ada di sini cikgu-cikgu yang dah pun pernah ke Educator uh, Center, Microsoft Educator Center, boleh uh, pasti tahu apa itu MIE dan seterusnya uh, mungkin uh, belum tahu lagi tentang apa itu MIE aspek. Okey dan yang seterusnya kita boleh tahu apa yang best dengan program ini. Okey, jika cikgu berminat untuk teruskan daripada bengkel yang seterusnya, nanti kita akan ada pendaftaran dan sebagainya. Okey, untuk bengkel yang pertama ini, saya akan serahkan kepada Cikgu Rizwan di mana beliau akan menyampaikan taklimat pengenalan tentang Microsoft Innovative Educators MIEE -E, Negeri Kedah. Dengan segala hormatnya saya mempersilakan Cikgu Rizwan. Okey terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Amirah selaku moderator pada petang ini. Okey yang berusaha Encik Ahmad Zahir bin Haji Abdullah, Ketua Penolong Pengarah Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan JPN Kedah. Khususnya yang dihormati rakan-rakan facilitator dan juga merupakan MIE expert dan juga MIE master trainer untuk program kita pada kali ini dan seterusnya para penonton yang sedang menonton Sekalianlah alhamdulillah pada petang ini kita diberi kesempatan untuk bertemu lagi dalam sesi uh, bengkel pengenalan uh, untuk program MBI Expert uh, bagi negeri Kedah bagi tahun 2021 ni alhamdulillah. Okey jadi uh, untuk uh, sesi yang seterusnya jadi saya akan menerangkan kepada para peserta bentar Okay, nerangkan pada para peserta uh, berkaitan dengan program uh, MI Expert ni. Okey jadi mungkin ada yang baru dengar dan mungkin juga dah pernah dengar tapi kurang jelas. Jadi pada sesi petang ni kita akan tengok satu persatu apakah yang kita perlu tahu uh, fahu dan faham berkaitan dengan program uh, MI Expert yang kami uh, dengan kerjasama uh, kami Cikgu Di, uh, Digital Kedah dengan kerjasama SSTP Kedah aa, cuba aa, bantu guru-guru di Kedah untuk mendapatkan MI Expert ni. Okey jadi untuk perkongsian pada petang ni. Jadi kita nak tengok dahulu okey sebenarnya Microsoft ni menyediakan satu platform iaitu satu program di mana dipanggil sebagai Microsoft Innovative Educator. Okey program ini sebenarnya salah satu yang aa, disediakan oleh Microsoft untuk memberi ruang kepada guru untuk menggunakan tools te teknologi yang ada dalam Microsoft dalam PDP. Okey, itu yang kita nak tengok pada petang ini. Okey, jadi untuk sesi petang ini, terlebih dahulu saya akan uh, terangkan pada para peserta sekalian di mana di bawah program MIE ini terdapat tiga sub uh, cabang lah cabanglah. Uh, boleh saya katakan sebagai cabang. Yang pertama ialah kita ada Microsoft Innovative Educator. Okey, sekejap. Okey, yang pertama ni ialah Microsoft Uh, Innovative Educator dan yang kedua ialah Microsoft Innovative Educator Trainer dan yang ketiga uh, Microsoft Innovative Educator Expert. Okay. Jadi ketiga-tiga program ini dinamakan di bawah satu program iaitu program MIE di mana Microsoft mengambil inisiatif untuk menyediakan platform terbaik untuk guru-guru berinovasi serta melaksanakan pembelajaran abad ke-21. Okay. Dalam uh, Microsoft kita panggil sebagai 21st Learning Century Design. Okay, jadi 21 uh, CLD. Ha kelepas ni mungkin saya akan sebut sebagai uh, 21 CLD. Jadi itu merujuk kepada 31 Learning Central Design lah untuk menunjukkan bahawa Microsoft sangat menyokong uh, agenda KPM untuk uh, meminta guru-guru untuk uh, menjalankan pembelajaran abad ke-21 pada murid-murid kita. Okay, ini yang kita apa uh, objektif utama dalam program MIE ini. Okey baik, kita tengok satu persatu. Okey, yang pertama sebelum cikgu-cikgu sebagai asas kepada program MIE ni jadi aa, dia mulakan dengan program MIE ataupun kita panggil sebagai Microsoft Innovative Educator ataupun kita panggil sebagai Certified MIE. Okey, dari aa, pengembaraan ini bermula dengan aa, sijil ini di mana para MIE perlu menggunakan alatan ataupun bahan aa, tools yang ada dalam Microsoft di dalam bilik darjah Okay, macam sekarang ni kita uh, tak boleh bersemuka dalam bilik ajar jadi kita gunakan dalam PTPR dan mana telah pun okay, kita pelajari kemahiran asas cara penggunaan dia lah. Okay, jadi saya yakin para peserta pada petang ni memang dah tahu dah sebenarnya tentang tools Microsoft ni. Kita memang dah biasa gunakan Microsoft Word, kita dah biasa gunakan PowerPoint, kita dah biasa gunakan Excel, mungkin ada yang dah biasa gunakan Microsoft Teams. Jadi inilah yang Microsoft nak daripada uh, peringkat yang paling mula ni iaitu MIE. Jadi untuk mendapatkan MIA ni sebenarnya syarat dia sangatlah mudah iaitu cikgu-cikgu perlu menyertai Okay, saya teng, kita tengok kat sini menyertai MEC okay, ataupun kita panggil sebagai Microsoft Educator Center. Okay, lepas ni saya akan sebut sebagai MEC lah. Dan di dalam MEC ini, cikgu-cikgu perlu menyelesaikan sekurang-kurangnya dua jam berkursus. Tak kira sama ada secara berkursus online ataupun cikgu-cikgu boleh dapatkan redeem code daripada sesi latihan yang dijalankan oleh mana-mana trainer yang uh, diiktiraf oleh Microsoft. Okey termasuklah kami-kami facilitator ni. Jadi daripada kursus tersebut cikgu akan dapat uh, certified MIE uh, uh, seperti yang tertera di skrin sekarang. Okey ini yang level yang pertama Okey, seterusnya adalah program yang kedua di bawah program AI ini ialah Microsoft Innovative Educated Trainer di mana mungkin ada dalam kalangan guru-guru, para peserta sekalian yang berminat untuk menjadi trainer kepada rakan-rakan guru yang lain. Jadi, uh, Microsoft menjadikan satu platform dengan uh, di bawah program Microsoft Innovative Educated Trainer ataupun MIE Trainer di mana syarat-syarat untuk mendapatkan MIE Trainer yang pertama, cikgu-cikgu perlu melengkapkan Instructor Training Academy. Okey, Instructor Training Academy ni ialah maksudnya uh, kursus secara bersemuka bersama dengan mana-mana trainer ataupun uh, menggunakan uh, modul yang disediakan dalam MEC iaitu MIE Training Learning Path. Okey, dalam MEC. Kemudian menyertai LinkedIn Group dan yang ketiga sangat committed melatih sekurang-kurangnya 100 pendidik dalam tempoh setahun. Jadi dia uh, dia akan ambil tempo sebagai uh, dalam tempo setahun dia nak 100 pendidik. Ah uh, jika cikgu cikgu sekalian berminat untuk jadi MIE trainer. Okey, jadi saya terangkan dahulu tapi fokus kita pada petang ni ialah yang ketiga iaitu a uh, MI expert. Okey, di mana dalam program ini uh, dia merupakan salah satu program ah uh, pencalonan kendiri maksudnya cikgu perlu mencalonkan diri sendiri apabila seorang MIE memiliki kemahiran yang baik dalam mengintegrasikan teknologi dalam bilik darjah maksudnya cikgu guna tools Microsoft untuk PDP cikgu untuk PDPA cikgu dan cikgu boleh hantar lesson plan cikgu untuk dinilai oleh pihak Microsoft Malaysia dan keputusan untuk MIE expert ni akan dikeluarkan setiap uh, pada bulan Ogos setiap tahun jadi ini adalah program tahunan yang disediakan oleh Microsoft kepada rakan-rakan guru semua yang sangat committed menggunakan teknologi dalam bilik darjah. Okey, kita tengok apa syarat-syaratnya. Okey, syarat yang pertama, aa, perlu menjadi MIE yang peringkat yang pertama tadi dengan sekurang-kurangnya 2 jam khusus ataupun redeem code. Yang kedua, cikgu perlu menyediakan rancangan pengajaran harian PDP ataupun PDPR dan ataupun boleh juga cikgu aa, meng, aa, menyediakan pembelajaran berasaskan projek. Dengan menggunakan tools Microsoft. Okey, dan yang ketiga, Cikgu boleh perlu menghantar borang pencalunan yang uh, dibuka daripada 1 Mei hingga 15 Mei, uh, 15 Julai pada setiap tahun. Okey, ini yang kita akan cuba fokuskan dalam program MIE Expert bagi negeri Kedah. Okey, baik kita tengok yang seterusnya. Okey, saya nak ringkaskan. Aa, laluan yang ada dalam program MIE ini supaya cikgu-cikgu nampak jelas. Okey, yang pertama, laluan yang pertama kita boleh tengok di bahagian sebelah kiri ini. Laluan pertama adalah guru-guru mendapatkan sertifikat MIE dahulu, kemudian diikuti dengan MIE trainer. Okey, ini bagi guru-guru yang berminat untuk menjadi trainer sahaja. Okey, laluan yang kedua, kita ada ah cikgu perlu mendapatkan Certified MIE dengan 2 jam kursus itu, kemudian diikuti dengan permohonan untuk MIE expert. Okey, ini laluan yang kedua dan laluan yang ketiga adalah cikgu hendak uh, mendapatkan ketiga-tiga CJ yang disediakan oleh Microsoft iaitu cikgu bermula dengan Certified MIE dan cikgu ber, uh, terus men, uh, memohon untuk MIE Expert dan juga dalam masa yang sama ataupun kemudian daripada ini cikgu juga boleh memohon untuk menjadi MIE Trainer nah, jadi ini tiga laluan yang mana cikgu boleh pilih okay, namun untuk program yang kita anjurkan di Pekat Negeri Kedah ini kita akan fokuskan kepada laluan yang kedua okay, iaitu kita akan fokuskan kepada Uh, daripada Certified MIA, cikgu-cikgu akan memohon untuk mendapatkan MIA Expert Okay, kenapa uh, kita nak buat program ini kerana ada banyak kelebihan Yang cikgu akan dapat melalui uh, pelibatan cikgu sebagai MIA Expert Okay, baik kita tengok yang seterusnya Okey, jadi objektif program pada hari ini kita fokuskan kepada laluan yang kedua di mana kita nak rakan-rakan guru di negeri Kedah ni ramai yang menjadi MIE expert. Saya ni sebab apa? Saya tengok negeri lain lah. Misalnya saya ambil contoh negeri kawan-kawan saya di Selangor. Ramai MIE expert di sana. Jadi kita sepatutnya di Kedah kita rasa cemburu lah sebab kita tak tak begitu ramai lagi. Jadi inilah tujuannya kita nak uh, menganjurkan program supaya ramai rakan-rakan guru kita uh, memohon untuk dapatkan MIE ini. Okey, jadi sebenarnya apa kelebihan dia? Okey, jadi saya nak terangkan pada rakan-rakan sekalian apa keistimewaan program MBA Expert ni. Okey, yang pertama, okey yang ni biasalah uh, kita sertai mana-mana program, kita akan diberi sijil. Ha, lah. yang ni tapi yang ni special sikit di mana rakan guru akan diberi pengiktirafan, sijil pengiktirafan MBA Expert daripada Microsoft Worldwide Education. Okey, ya, yeah, kalau mungkin uh, kan rakan-rakan kenal lah, uh, Mr. Anthony Salcito ni ataupun uh, Miss Sonja De La Force ni adalah merupakan orang kuat dalam Microsoft Education uh, di peringkat dunia. Jadi ini salah satu uh, CJ periktirafan yang diberikan oleh Microsoft uh, Worldwide Education. Okay, dan yang kedua, okay, yang ni juga menarik di mana kami MIA Expert ni setiap kali uh, kita uh, lulus percalunan kita akan diberikan merchandise daripada Microsoft Malaysia sebagai penghargaan. Macam tahun lepas saya dapat Uh, set cawan, saya dapat face mask Saya dapat juga ni kalau boleh tengok di bahagian baju saya ni uh, Saya pakai badge MIA Expert okay, Ini adalah hadiah yang dihadiahkan oleh Microsoft Malaysia Dan juga kami diberikan hadiah uh, sebi okay, Sebuah uh, headphone Sony pada tahun lepas okay, Ini adalah merchandise yang diberikan oleh Microsoft Malaysia Sebagai penghargaan kepada rakan-rakan guru yang Uh, mendapat piterapan sebagai MI expert dia, uh, untuk micro program Microsoft ni. Jadi itu salah satu kelebihan yang kita dapatlah. Okey, selain daripada itu, Okay dua ni yang saya dah terangkan. tengok kelebihan yang seterusnya. Jadi kami MI expert yang lepas, okey dan mungkin juga Rakan-rakan yang peserta yang pada hari ini yang akan jadi MIA expert akan datang ni Akan berpeluang untuk mengikuti perjumpaan bulanan Okay kami panggil sebagai monthly call Di mana uh, monthly call ni akan dibuat setiap bulan pada hari Sabtu Okay dan dalam sesi tersebut kami akan diberikan Pendedahan tentang update-update terkini berkaitan dengan uh, Tools Microsoft untuk pendidikan Dan juga kami juga berpeluang mengikuti bootcamp Okay macam tertera di skrin sekarang ialah salah satu bootcamp yang kami sertai yang telah di uh, kami dapat kejutan di mana uh, Mr Faizal Tahir datang uh, bersama-sama dalam sesi tersebut untuk memberi motivasi kepada kami MI Expert untuk terus berinovasi dalam menghasilkan uh, menggunakan teknologi uh, Microsoft dalam pendidikan. Okey ini salah satu kesemuaan yang memang akan di uh, di, uh, di apa diberikan kepada semua MI Expert di Malaysia. Okey ini salah satunya yang ketiga Okey yang keempat okey antara yang kelebihan yang kita dapat daripada program My Expert ni ialah kami juga okey dan rakan-rakan juga guru juga berpeluang untuk menyertai program Education Exchange okey sebelum ni program Education Exchange ni dijalankan secara Uh, apa uh, di satu tempat contohnya di Sydney, di Paris, uh, dan juga di New York dan sebagainya lah, ada beberapa tempat yang memang akan dipilih oleh Microsoft. Okey, namun sejak-sejak uh, kita mengalami COVID-19 ni jadi terpaksalah uh, program itu 2 ni ditukarkan dalam bentuk virtual. Yang mana kelebihan bila buat secara virtual ni ramai lebih ramai MBA expert yang akan uh, mengikuti program ini. Dan di mana pada program ini uh, dia menemukan semua M expert yang berada di seluruh dunia untuk uh, kita beraktiviti mendengar update-update terkini daripada Microsoft dan juga yang paling menarik ialah kita boleh berkongsi bahan kita dengan uh, para peserta yang lain. Okey, jadi kalau cikgu menghantar uh, satu projek nanti, mungkin cikgu-cikgu uh, sebagai M expert berpeluang menghantar projek dan projek cikgu terpilih di peringkat Microsoft Malaysia, projek tersebut akan dibentangkan Aa, di peringkat di semasa itu ni. Jadi ada beberapa orang MIS, eh, expert yang lepas telah pun membentangkan hasil projek mereka dan jadi memang satu kebanggaan untuk kita rakyat Malaysia lah sebab kita punya projek terpilih ke peringkat antarabangsa. Okey, ini sebagai contohnya untuk uh, keempat. Okey, dan yang kelima yang menarik lagi kepada semua MA expert, okey di mana setiap MA expert akan diberikan percuma setahun Uh, penggunaan aplikasi-aplikasi ini secara premium. Ini contohlah sebab ini yang saya dapat semasa sesi yang lepas. Mungkin tahun ini akan bertambah lagi tools-tools uh, yang kita boleh gunakan. Jadi di sini, kita boleh gunakan semua perisian-perisian perisian ataupun aplikasi ini secara percuma untuk tujuan PDP kita. Uh, jadi inilah kesetemuan yang cikgu-cikgu akan dapat bila cikgu-cikgu memohon uh, dan men uh, lulus sebagai dipilih sebagai MIA expert. Okay, jadi itu yang kita cuba nak Uh, ketengahkan dalam sesi kita pada hari ini. Okey, jadi untuk mendapatkan, untuk membantu cikgu-cikgu sekalian untuk uh, memohon sebagai MIA expert, jadi uh, kami uh, Cikgu Jitul Kedah dengan kerjasama uh, SSC SSTP Kedah uh, merancang untuk satu program khas ini untuk warga pendidik, uh, pendidik, uh, pendidik di negeri Kedah saja. Jadi untuk khas untuk semua cikgu-cikgu di berada di Kedah saja dan para peserta semua akan dibimbing sehingga kepada fasa permohonan pencalonan MBA Expert untuk tahun 2021-2022. Okey, jadi kita tengok apa program yang akan cikgu-cikgu lalui jika cikgu-cikgu mendaftar pada hari ini. Eh. Okey, yang pertama kita akan lihat aa, cikgu akan ikuti bengkel pengenalan iaitu bengkel pada hari ini. Jadi saya dah terangkan sedikit berkaitan dengan MIE sebentar tadi. Okey, yang kedua, pada sesi yang berikutnya jika cikgu mendaftar cikgu akan diberi, uh, diberikan bengkel siri 1 di mana bengkel ini uh, memberi uh, satu uh, maklumat khas berkaitan dengan program AI ini secara detail. Okey pada hari ini saya cerita ringk secara ringkas saja tapi pada hari tersebut kita akan sesi bengkel berikutnya kita akan cerita dengan lebih lanjut lagi berkaitan dengan MMI ini macam mana kita nak mohon macam mana cikgu nak memulakan uh, projek cikgu uh, untuk memohon MMI ini dan sebagainya nanti kita akan tengok pada bengkel yang berikutnya okey seterusnya cikgu-cikgu uh, juga akan diberikan maklumat berkaitan dengan 21st century learning design okey 21st ataupun 21 CLD ini uh, di mana cikgu akan dibimbing macam mana nak buat membuat lesson plan yang menggunakan pendekatan 21 CLD ni. Okey dan seterusnya cikgu-cikgu juga akan diberikan pendedahan bagaimana untuk menggunakan Microsoft tools tertentu dalam PDP ataupun PDPR cikgu-cikgu Jadi daripada siri bengkel ini cikgu boleh buat uh, uh, Untuk uh, persiapan untuk pencalonan step by step Dan seterusnya pada hari bengkel siri yang keempat nanti Cikgu-cikgu akan dibimbing untuk pengisian borang pencalonan MIEE bagi tahun 2021 Jadi daripada siri bengkel ini cikgu-cikgu akan dibimbing step by step ha, Itu yang saya nak, kami nak sampaikan pada hari ini Okey jadi jadi saya nak ringkaskan daripada uh, penerangan saya yang panjang lebar tadi jadi laluan untuk menjadi MIA expert ni secara ringkasnya yang pertama cikgu-cikgu perlu lah mendaftar MEC bagi yang belum mendaftar okey jadi kalau dah daftar cikgu-cikgu boleh teruskan dengan uh, akaun yang sedia ada okey setelah itu cikgu dikehendaki untuk mengikuti sekurang-kurangnya 2 jam khusus untuk mendapatkan CJ certificate MIE. Okey. Atau kita sebut sebagai MIE. Okey. Inilah bentuk CJ-nya. Kalau kita boleh tengok di bahagian kiri bawah ini inilah bentuk CJ-nya. Okey. Kalau cikgu sudah pun mendapat uh, CJ MIE ini jadi kita boleh terus kepada langkah yang ketiga di mana kita akan sama-sama okey uh, membantu cikgu untuk merancang dan melaksanakan PDP ataupun PDPA menggunakan tools Microsoft. Di sini kami akan bantu cikgu membuat Uh, lesson plan bersama-sama dengan cikgu dengan siri-siri bengke ini. Kemudian cikgu laksanakan di pingkat sekolah cikgu. Dan kemudiannya cikgu sediakan laporan dan mengisi borang pencalonan MI expert. Okey. Inilah empat langkah yang kita perlu buat untuk pencalonan MI expert secara ringkasnya. Okey. Baik. Jadi pada sesi pada petang ini sebelum saya pergi dengan lebih jauh lagi. Jadi saya akan uh, teruskan dengan Aa, sedikit pengenalan berkaitan dengan Microsoft Educator Center ataupun MEC. Okey, seterusnya kita lihat okey apa yang kita perlu tahu tentang MEC ini. Yang pertama kita akan berkenalan sedikit apakah itu MEC. Kemudian yang kedua kita saya akan terangkan sedikit berkaitan dengan cara mendaftar dan log masuk akaun MEC. Okey, yang ketiga saya akan terangkan sedikit berkaitan bagaimana untuk mengumpul CJ dan badge dalam MEC dan yang keempat saya akan terangkan untuk redeem code Okay jadi untuk sesi pada seterusnya ini Saya harap cikgu-cikgu boleh juga gunakan device yang satu lagi Mungkin ada cikgu ada device yang lebih Peranti lebih untuk cikgu sama-sama ikuti sesi pada petang ni Tapi kalau cikgu terlepas tidak mengapa Yang penting nanti cikgu boleh ulang balik tengok video ini Untuk cikgu buat di laptop cikgu pada sesi selepas sesi ini Okey jadi untuk pada petang ni kita tengok dahulu pengenalan kepada MEC. Okey MEC ni sebenarnya apa ya? Okey MEC ni merupakan satu portal yang mana dibangunkan oleh Microsoft untuk membolehkan warga pendidikan di seluruh dunia mengikuti pelbagai pembelajaran, KCC okay, pembelajaran, berkongsi rancangan pembelajaran ataupun kita panggil sebagai lesson plan dan juga merupakan sumber rujukan serta menyertai program-program pendidikan Microsoft. Okay, jadi apa-apa makluman berkaitan dengan program pendidikan Microsoft akan dikemas kini di dalam portal MEC ni. Ha, jadi selepas ni kalau kita sebut MEC, cikgu-cikgu ha, dah boleh faham lah MEC tu merujuk kepada portal Microsoft Educator Center. Okey baik, jadi terdapat uh, pelbagai kursus, laluan pembelajaran, okey ataupun istilah dia learning path, kesa okay, tak siri webinar dan online event yang boleh diikuti di dalam portal emisi ni. Ya, jadi cikgu boleh ikutilah semua semua event ini ataupun semua khusus ini aa, tanpa sebarang masalah. Jadi cikgu tak perlu aa, bayar pun bahan-bahan yang ada dalam ni. Cikgu boleh gunakan secara percuma. Okey jadi itu yang uh, kita nak ni jadi peluang yang ada ni kita gunakan yang percuma ni untuk kita dapatkan sebanyak mungkin ilmu yang berkaitan dengan teknologi pendidikan ini. Okey baik, jadi saya terangkan apa yang ada. Yang pertama kita boleh tengok kursus. Okey banyak kursus yang disediakan di sini. Okey yang saya sebut tadi 21 CLD. Sebenarnya kursus ni ada dalam portal MEC. Namun pada siri bengkit ini, cikgu tak perlu uh, ikuti kursus ini terlebih dahulu. Cikgu akan diberikan satu kursus khas berkaitan dengan 20, 21 CLD ini oleh uh, pakar yang kita akan datangkan khas nanti. Jadi nanti, kalau nak tahu siapa, jadi saya harap pada petang ni cikgu mendaftar ramai-ramai untuk menyertai program MIA expert kita untuk negeri Kedah ini. Jadi kursus-kursus ni cikgu boleh ikuti dan uh, cikgu boleh dapatkan sijil bagi setiap kursus ini dan cikgu boleh masukkan di dalam SPL uh, SPLKPM sebagai e pembelajaran. Okey. Jadi selain daripada kursus juga terdapat laluan pembelajaran ataupun kita panggil sebagai learning path. Okey, learning path ni ialah nak bagi bunda faham dia ialah gabungan kepada kursus-kursus tadi. Okey, dia dah susun dah. Okey, dari dalam dan ni tertentu, cikgu kena ikut kursus satu, kursus dua, kursus tiga, kursus empat, kursus lima. Sebagai contohnya dan aa, setelah cikgu selesai dan ni ini, cikgu akan dapat semualah CJ untuk setiap kursus tersebut. Dan dia lebih memudahkan cikgu merancang untuk cikgu mengikuti kursus tersebut. Okey, itu yang kedua dalam aa, MAC ini. Okey, dan yang ketiga ada juga disediakan webinar and Uh, online event ke okay, di mana Okay, program webinar dan online event ni merujuk kepada program yang dianjurkan oleh Microsoft Worldwide Education bukan uh, di peringkat Malaysia sajalah uh, jadi mungkin ada sesi yang disampaikan oleh trainer di luar negara dan mungkin juga ada sesi uh, yang akan disampaikan oleh trainer daripada Malaysia jadi yang ni kita kena tengoklah schedule yang telah ditetapkan dalam portal MEC Okey, selain daripada itu juga di dalam MEC kita juga boleh dapatkan uh, rancangan pembelajaran uh, dari Microsoft Education. Okey, kalau boleh tengok di skrin ni kita ada Hacking STEM, kita ada Minecraft Education Edition dan juga kita ada Fun Bits for Students. Okay, ni tiga lesson plan yang kita boleh gunakan lah untuk dalam portal MEC ni. Jadi kita boleh tengok satu persatu saya tunjukkan contoh kepada cikgu-cikgu. Okey, untuk lesson plan yang pertama iaitu hacking stamp di mana di situ disediakan lesson plan berserta dengan tools yang bersesuaian untuk cikgu jalankan aktiviti bersama dengan murid-murid ataupun pelajar-pelajar cikgu. Okey, jadi di sini ah ha, ni salah satu contoh dia hacking stamp. Okey, jadi kat sini boleh tengoklah ada feature lesson ada beberapa jenis aktiviti yang mungkin kita boleh gunakan sesuaikan untuk murid kita. Jadi ia memberi idea lah kepada kita selaku guru untuk menjalankan aktiviti STEM. Okey, yang kedua ialah Minecraft Education Edition. Yang ini mungkin tak asing lagi lah bagi rakan-rakan guru sekalian. Okey, tapi kalau cikgu-cikgu mungkin rasa macam baru, jadi kita nanti boleh buka dalam portal Minecraft Education Edition ni. Di dalam portal ini cikgu-cikgu boleh dapatkan uh, manual macam cikgu-cikgu boleh dapatkan class resource. Okey, sebagai contoh, cikgu nak buat lesson plan berkaitan dengan kimia. Jadi, cikgu boleh cari a macam mana nak buat lesson aa, nak buat aktiviti menggunakan Minecraft untuk kimia. Mungkin nak buat jadual berkala unsur sebagai contohnya ada disediakan aktiviti yang bersesuaian di dalam ni. Aa, jadi itu yang dikongsikan oleh MIE expert yang berada di luar negara ataupun aa, yang dikongsikan oleh MIE expert yang berada di dalam Malaysia kita lah. Okey, jadi contoh untuk Microsoft Education Edition Okey, yang ketiga ialah Farmbit for Student. Okey, yang ni baru eh, saya pun baru tengok juga dalam ah uh, Portal MUC. sebelum ni tak ada. Okey, jadi ini salah satu program uh, tambahan yang disediakan oleh, oleh uh, Microsoft. Jadi cikgu boleh tengok nanti uh, macam mana nak gunakan uh, aplikasi ini kan, Farmbit for Student ni untuk sebenarnya untuk menyokong teknologi pertanian tapi menggunakan uh, teknologi aa, aplikasi Microsoft juga. Okay, jadi di situ kita akan aa, diberikan resource dan bahan-bahan yang berkaitan bagaimana nak mengajar berkaitan dengan pertanian dan dikaitkan dengan penggunaan teknologi pendidikan. Okay, jadi yang ini pun salah satu aa, yang menarik juga. Nanti cikgu-cikgu boleh explore dalam portal MEC nanti. Okay, seterusnya okay, saya akan terangkan sedikit okay, bagi cikgu-cikgu yang belum lagi mendaftar akaun MEC. Jadi saya terangkan juga tapi kalau cikgu-cikgu dah mendaftar, cikgu-cikgu boleh skip aa, untuk Uh, langkah yang pertama ini okey yang pertama kita tak perlu daftarkan okey saya cadangkan untuk pendaftaran ini cikgu gunakan ID personal okey maksud saya ialah yahoo ataupun gmail dan cikgu elakkan penggunaan ID MOE ataupun ID official yang berkaitan dengan organisasi mana-mana okey kenapa saya cakap macam tu reason dia ialah begini sebagai contohnya kalau cikgu daftarkan uh, account ini di bawah uh, account ID D5 misalnya okey jadi nanti Uh, contohlah pada akan datang mungkin uh, cikgu hilang akses pada ID tersebut cikgu tak dapat buka balik CJ CJ cikgu jadi dicadangkan untuk MEC ni kita gunakan ID personal Okey satu lagi uh, kenapa perlu gunakan ID personal sebab nanti kita uh, nak pastikan nama kita tu memang nama seperti dalam IC kita kalau kita gunakan ID lain uh, misalnya ID 5 dia akan keluar nama dan kemudian ada perkataan MOE di belakang okey ataupun untuk pegawai PPD dia akan keluarlah uh, PPD-050 dash uh, uh, lima, uh, 050 yang dia akan keluar perkataan tu dan memang kita tak boleh tukar sebab uh, ID 3 dia dah set supaya kita tak boleh tukar nama. Okay, jadi untuk tujuan daftar MEC ini saya cadangkan cikgu buka gunakan uh, daftarkan menggunakan ID personal supaya ID tersebut cikgu boleh bawa sampailah bila-bila. Okey, uh, kemudian okay, untuk proses pendaftaran ini kita mulakan dahulu dengan buka uh, portal uh, MEC ini iaitu alamat dia ialah education.microsoft.com Okey, saya ulang sekali lagi, education .microsoft.com Bila cikgu type yang tu, dia akan keluarlah paparan seperti yang ada di skrin sekarang lah. Okey, kalau tengok di skrin ni akan, akan ada dia akan tulis Microsoft Educator Center. Okey, jadi untuk cikgu uh, mendaftar, cikgu boleh klik pada sign in. Okey, setelah cikgu klik pada sign in ini, Okey, ya. bagi yang uh, tak pernah login dalam Microsoft account menggunakan ID tersebut, kita perlu create one dahulu maksudnya cikgu-cikgu perlu daftar dahulu. Okey, jadi kalau cikgu masukkan ID Google atau Gmail ataupun Yahoo dia tak akan boleh teruskan sebab cikgu belum ada account dengan Microsoft. Jadi kita akan pairkan account personal cikgu dengan account Microsoft untuk tujuan MEC ni. Okey, jadi sebenarnya nanti kelebihan dia ialah selain daripada pair tu cikgu juga akan dapat Office 365 secara percuma untuk personal use sahaja. Tapi untuk online sajalah tak boleh install online, uh, offline lah uh, untuk bersama-sama dengan daftar akaun MBC ni nanti. Okey, yang tu saya tak tunjukkan pada hari ini. Saya tunjukkan untuk daftar saja dulu untuk MBC. Okey, cikgu klik pada create one. Kemudian cikgu masukkan email personal cikgu lah. Okey, kalau email Yahoo, cikgu masukkanlah email Yahoo. Okey, ataupun Gmail ataupun Outlook dan sebagainya. Okey, uh, itu sebabnya. Uh, Okey setelah itu dia minta kita create password. Okey cikgu masuklah kata laluan cikgu. Ha, bagaimana uh, password ni terpulang pada cikgu asalkan cikgu ingat dia. Sebab nanti kalau tak ingat kita kena resetlah kata laluan ni. Okey kemudian uh, mungkin akan diminta pada cikgu untuk langkah ke ni iaitu dia minta cikgu verify email cikgu. Maksudnya lepas cikgu dah masukkan detail tu masukkan password kemudian dia akan hantar satu email untuk mendapatkan kod. Uh, macam kata laluan lah kod uh, verification kod yang mana cikgu boleh perlu masukkan kod yang cikgu terima dalam email ke dalam aa, ke dalam bahagian inilah bahagian enter code ni dan kemudian barulah kita klik pada butang next. Okey ni saya cerita sekali lalu saja dah cikgu nah. Eh? Okey ke, kemungkinan juga untuk langkah ketujuh ni cikgu mungkin akan diminta isi aa, kod pengesahan real person. Okey ni sebenarnya aa, bukan setakat aa, portal MEC saja ya. Eh kadang-kadang foto-foto -kadang lain pun juga ada sebab uh, sekarang ni banyak berlakunya hack uh, oleh perisian-perisian uh, komputer. Jadi dia nak test betul ke manusia yang sign in pada akaun ni. Okay, jadi uh, cikgu masukkan saja eh, apa? E-image uh, yang terpapar di sini, cikgu masukkan karakter sahaja. Kemudian, okay dia akan minta cikgu masukkan maklumat yang dimintalah. Ah, uh, yang ni biasa jugalah iaitu uh, tarikh lahir dan juga negara cikgu. Okey, saya teruskan. Okey jadi dia akan minta cikgu confirmkan yes okey yang ni cikgu boleh confirmkan next kemudian okey yang ni dia akan bagi tahu pada cikgu langkah 10 ni kalau tengok di belakang bahagian kanan ni is your security info still accurate okey dia akan tanya balik kemudian kalau yes cikgu klik look good lah okey ha nah, yang ni tak ada masalah cikgu uh, terus look good saja okey baik uh, jadi yang ni pun dia akan tanya sekali lagi pengesahan kebenaran MEC untuk akses maklumat anda. Okey, yang saya terangkan daripada tadi 1 sampai 11 ni ialah langkah yang perlu dibuat jika cikgu baru nak mendaftar pada petang ini. Okey, tapi kalau dah ada akaun cikgu boleh login sajalah. Okey, yang ni kita pilih pada button yes. Okey. Okey, jadi setelah itu, ha, selesai lah daftar. Okey, jadi ha, cikgu akan dapat lihat kat situ. Ha, inilah akaun yang ada. Okey, tapi ada satu masalah. Iaitu cikgu perlu tukar nama di bahagian profile Iaitu dia keluar unknown name ni Okay jadi sebab kali pertama lah daftar Jadi cikgu kena tukar nama ini Aa, Ada cara untuk kita tukarkan okay, Tapi kalau cikgu-cikgu dah selesai daftar Sebelum ni dah pernah guna boleh teruskan sajalah Guna ID yang sama Okay jadi saya nak tunjukkan cara untuk daftar, apa Tukar nama unknown name ni Okay baik jadi kita tengok uh, Serutan video ni Saya harap boleh Boleh ni lah Boleh play Sekejap ya eh. tak boleh play eh. Saya cuba sekali lagi. Okay, sekejap. Boleh tak? Okay, saya cuba play sekali lagi. Kalau tak boleh juga, tak apalah. Nanti kita akan uh, bantu cikgu-cikgu yang memang ikuti program MAI ini untuk tukar nama ni. Sebenarnya simple saja. Walaupun cikgu dah dapat CJ pun, cikgu masih lagi boleh tukarlah. Okay, sekejap. Ah, ha, okay, kita try play tengok. Assalamualaikum, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, okay. untuk tutorial seterusnya, okey akan kongsikan macam mana nak tukarkan anonim kepada nama penuh kita. Sign in ini balik, kita sign in dekat sini, pastikan office.com dan kita sign in semula. So kita ambil kita punya email macam yang sesi lepas malam yang diajar, uh, kita masukkan ID apa uh, uh, tu email yang sama. Sebab so, so, tu kita masukkan redeem code tu eh pastikan sama email tu, email tu. Macam, macam yang, yang semalam, semalam lah, lah. Alright? Alright. Hadis hadis yang hadis yang lepas, lepas so kita, masuk. kita masuk. Alright. So kita masukkan password macam biasa. Dan kita sign in. Alright, seterusnya kita, seterusnya kita akan dapat paparan macam ni lah Paparan sama, sama juga, juga. lebih kurang, kurang macam yang semalam, semalam. Uh, cuma, cuma yang tu kita, kita nak rename okay. Kali, Kali ni kita, kita nak tukar nama profil kita Alright. So kita pergi kepada uh, sebelah, sebelah buku kanan atas ni So, so kita, kita ambil my profile Alright, so selepas daripada tu kita akan tengok lah kita punya profile kita kat sini Nampak tak nak nama malam K awang kan? So macam mana kita, nak pasangkan nama kita, nama kita ni betul-betul Kamaria binti awang Alright, so kita pergi kat edit name lah kat sini ni So kita pun tukar nama kita kalau nak apa, nak ni K Kamaria So terus letak binti kat sini ni eh Supaya dia detect lah Kamaria binti awang kan? Lepas tu kita kena masuk lah kod dia ni saya pun tak pasti kita sama-sama masukkan kod sebab kita nak tukar nama kan so that's why dia kena validation, validation lah kat, -kat sini pengesahan right. alright apa ni B, B Q, Q J X, X. alright lepas, lepas tu, tu kita pun save tak dah dah betul, betul eh kod tu. tu alright so, so betul, betul. Alright, So, so nanti kita, kita akan tengok, nama lah lah betul lah lah binti Awang lah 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 gambar lah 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 picture, kita lah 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 kita lah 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 Alright. Ulanglah ulang lah mana ha pasal pun tak salah kan kan nak nampak dia right. Safe. Okay. Sini, Sini. So, so kita bolehlah apa uh, cuba try akan nak ini semalam kan education.microsoft.com kan? so so kita try tengok kita punya nama semalam tu ke, awang lagi ke atau macam mana kan kita sign in lah. Ni yang kita nak redeem kod kan sebab ramai tanya Uh, kenapa nama keluar Anon eh? So kita okay, tarik Oh, oh dia dah, dah, dah ni okay, okay, ambil ni Alright Alright Tunggu sekejap, sekejap. sekejap, sekejap kenyasa, selah, yes. selah apa? Apa? Lewat, petang ni line kurang Alright so kita tengok kat sini kan Kita nak tengok Jeng jeng nanti dia akan keluarlah dekat transkrip ni kita nak tengok kan kita nak tengok transkrip kita ni berubah ke tak. Jadi anon ke ah sekarang dah comel Adah, dah dah dah, dah nama penuh kita lah. Alright so setakat tu saja kita berjumpa lagi pada sesi seterusnya yang akan datang. Terima kasih semua. Bye. Ambil daripada rakan MIA expert yang berada Okey, uh, boleh dengar. Okay, jadi itu uh, yang dikongsi oleh rakan MA expert yang berada di Terengganu, eh, Cikgu Kamaria Awang ataupun di, lebih dikenali sebagai teacher K. Okay, jadi itu cara untuk kita ubah uh, unknown name tu di profile MEC. Jadi kalau perasan tadi dia akan dia akan login ke dalam po, uh, portal office.com and then di situ sebenarnya bersama-sama dengan pendaftaran akaun hmm, Microsoft ni cikgu-cikgu juga akan dapat satu lagi uh, account uh, Office 365 uh, personal secara percuma. Okay, jadi kat situ boleh guna lah tapi secara online sajalah. Okey baik, ha, itu contoh macam mana kita nak tukar nama. Okey baik, kita teruskan pada pada petang ini. Okey, setelah cikgu dah tukar nama ni, okey apa lagi yang ada di dalam portal MEC ni? Okey, ha, ini yang Kena tengok ni. Okey, di mana? Okey, semasa cikgu uh, buka portal MEC ini, okey se sekejap ya. Eh. Okay, sekejap dia patah balik kau. Okey bila cikgu buka portal MABC ni kita boleh tengok uh, batch dan juga lencana yang kita kumpulkan semasa kita selepas kita ikuti mana-mana program ataupun uh, khusus yang ada dalam portal MABC ni. Okey jadi setelah kita selesai kursus ini uh, yang cikgu banyak dalam ni cikgu boleh ikuti dan memang tak ada had kursus ni. Cikgu boleh buat bila-bila masa saja yang cikgu free tengah malam ke pagi ke petang ke terpulang pada cikgu dan setiap CJ tersebut, kursus tersebut cikgu akan dapat dua benda. Yang pertama ialah cikgu akan dapat bash ataupun rencana. Okey, bash dan rencana ni kalau uh, cikgu nak letak dekat media sosial cikgu pun tak menjadi masalah. Okey, ini salah satu orang kata uh, satu perinterafan untuk cikgu lah sebab cikgu dah berjaya ikuti kursus kan. Jadi cikgu boleh kongsikan di media sosial cikgu dan juga yang paling menarik ialah CJ. Okey, memang kalau kita sebut CJ ni memang rakan-rakan guru kita sangat berminat dengan CJ ni. Jadi ya, CJ-CJ ni cikgu boleh uh, download, cikgu boleh print dan jangan lupa cikgu key-inkan dalam SPM KPM cikgu dan berikan satu salinan uh, kepada rakan uh, SUADP di sekolah supaya boleh disahkan. Okey, bila masuk dalam SPM KPM cikgu boleh key-in sebagai e pembelajaran. Uh, ini salah satu contoh lah uh, yang saya yang saya dah kumpulkan. Okey, ada banyak uh, CJ apa? Ada banyak kursus yang kita boleh uh, ikuti dalam MAC ni. Okey selain daripada itu juga okey dalam portal MEC ni juga okey sekejap. Okey yang ni contoh bila kita klik pada view certificate tadi dia akan keluar macam lah Okey ini contoh certificate yang akan keluar. Okey jadi dia akan terletak tajuk certificate dan dia akan letak estimate duration maksudnya berapa tempoh jam yang cikgu ikut untuk uh, e pembelajaran di dalam portal MEC ni. Ha, jadi ha, di sini boleh membantu cikgu untuk isi SPL KPM cikgu. Kalau di sini nyatakan 4 jam, ha, cikgu okey sebagai 4 jam. Okey, jadi dia akan nyatakan tarikh ha, complete komplit bila untuk khusus ini. Ha, ini contoh CJ yang saya boleh tunjukkan pada petang ini. Okey, saya dah terangkan tadi yang mana kita boleh key in ataupun kunci masuk ke dalam SPL KPM dalam sub modul e pembelajaran. Okey, jadi baik. Okey, selain daripada kita kumpulkan Uh, sijil ataupun badge di dalam itu, okay, kita juga boleh dapatkan redeem code. okey redeem code ni apa sebenarnya? okey redeem code ni adalah merupakan satu code yang diberikan oleh mana-mana MIA trainer ataupun MIA master trainer setelah tamat bagi suatu sesi latihan yang berkaitan dengan Microsoft Education Tools. Okey, jadi yang ni dia akan berikan pada cikgu-cikgu. Okey, yang ni bukan redeem code pada petang, -petang ni. Ya. Jadi cikgu jangan letaklah ni contoh saja. Okey, redeem code ini uh, membolehkan peserta mendapatkan sijil ataupun bash. Okey, kalau uh, sijil, okey, nak dapatkan sijil atau bash ni bergantung kepada jenis kursus lah. Kalau kursus tu sama macam modul yang ada dalam portal MEC, cikgu-cikgu uh, layak dapat sijil dan bash. Okay, tapi kalau contohnya uh, khusus uh, itu tak, ber, uh, tak sama macam modul yang disediakan oleh Microsoft. Maksudnya khusus tu kita custom kan. Uh, cikgu tak dapat CJ dan best, tapi cikgu dapat uh, point dalam bentuk uh, transkrip. Uh, maksudnya dalam rekod transkrip uh, pembelajaran cikgu, cikgu akan dimasukkan uh, jumlah jam yang cikgu ikuti. Jadi transkrip itu juga cikgu boleh gunakan untuk cikgu berikan kepada uh, SUDP untuk disahkan. Okey, ini bukti yang man, menyatakan bahawa cikgu ikuti kursus uh, yang disediakan oleh mana-mana trainer ataupun master trainer. Okey, jadi cara untuk redeem kod ni sebenarnya senang saja. Okey, jadi cara untuk kita redeem kod ni cikgu bila buka portal MEC ni, okey cikgu klik pada gambar profil cikgu di bahagian atas kanan, Biasanya ni bahagian atas kanan eh ha, dia punya ni profil Kemudian kita klik akan ada satu menu dinamakan Redeem Achievement Code. Okey, ha, cikgu klik pada bahagian ini dan setelah itu cikgu masukkan kod yang diberikan oleh jurulatih. Okey, jurulatih akan bagikan kod ni cikgu masukkan dan cikgu jangan lupa klik Redeem. Okey, kalau cikgu dapat lebih daripada satu kod, Cikgu kena redeem satu-satu. Cikgu tak boleh masukkan lima kod serentak. Tak boleh. Cikgu kena masukkan satu kod, satu kod, satu kod lah. Ha, jadi kalau biasanya kalau trainer buat sesi lima jam, dia akan bagi satu kod saja. Dan di mana satu kod itu dah cover untuk lima jam biasanya. Tapi kalau trainer yang berikan sesi itu dua orang, ha, dia akan bagi dua, apa, dua redeem kod yang berbeza lah. Sebab ha, Redeem Code ni membantu trainer untuk track latihan yang diberikan kepada para peserta. Jadi, Redeem Code ni sangat penting sebenarnya bukan kepada peserta saja tapi sebenarnya untuk trainer juga. Okay, jadi ya, itu cara untuk kita buat Redeem Code dalam MEC. Okay, jadi ya, bagi guru-guru yang ikuti sesi pada petang ini. Okay, ini adalah Redeem Code bagi portal MEC iaitu TMMF. Okey, 299621. Okey, yang ni ialah redeem code pada sesi petang ni. Jadi, bagi cikgu-cikgu yang ikuti pada sesi pada petang ini, mohon untuk uh, masukkan redeem code ini dalam MEC masing-masing. Uh, dengan cara yang saya tunjukkan tadi lah, iaitu cikgu buka profil MEC cikgu. Uh, saya tulang sekali lagi eh. Cikgu buka profil MEC cikgu, kemudian masuk, uh, klik pada menu Redeem Achievement Code. Kemudian aa, masukkan reading code yang saya berikan tadi Okey, iaitu P-MMF299621 Okey, jadi cikgu boleh redeem aa, Code ini di portal MAC Okey, jadi untuk memudahkan cikgu mengisi Cikgu boleh, boleh screenshot dahulu aa, Nanti cikgu boleh isi kemudian Kalau tak sempat pada petang ni Okey, iaitu yang saya nak kongsikan Tentang redeem code ni Okey, dah ke cikgu-cikgu? Saya harap dah kod. Saya nak teruskan sikit lagi Okey, ha, jadi setelah cikgu masukkan reading code ini, okey, jadi dia akan, ha, cikgu boleh buka profil cikgu, okey, boleh semak profil MC cikgu, sepatutnya, okey, kalau cikgu dah lengkap 2 jam, khusus misalnya, cikgu akan keluar menu yang macam ni. Ha, boleh tengoklah. Okey, contoh, okey, dia akan keluar lah, ha, cikgu dah complete ha, certified MIE. Sepatutnya kalau cikgu dah lengkap untuk 2 jam. Okey ini, ini contoh profil saya lah sebab profil saya ada ada banyak lagi sertifikat yang ada di situ tapi kalau cikgu yang baru saja mendaftar pada petang ini mungkin baru satu lah kalau ada aa uh, untuk aa uh, sesi ni. Okey itu Certified MIE Okey Certified Microsoft Ed, uh, Innovative Educator. Okey jadi di situ cikgu boleh view detail and certificate Okey bila cikgu klik pada view detail and certificate kat sini Cikgu akan dapat lihat aa, paparan seterusnya iaitu aa, Cikgu keluar macam ni, dia akan keluar paparan macam ni Certified Microsoft Innovative Educator Cikgu klik view certificate dan dia akan keluarlah lah aa, CJ yang menunjukkan cikgu merupakan salah seorang daripada Certified Microsoft Innovative Educator aa, Tapi dengan syarat mesti sekurang-kurangnya 2 jam kursus terlebih dahulu lah Okay, jadi kalau dah 2 jam kursus tu memang cikgu akan dapat Uh, recognition atau certificate of recognition ataupun CJ pengiktirafan daripada Microsoft Educator Center. Okey itu yang kita uh, saya harapkan pada petang ni sekurang-kurangnya kalau cikgu uh, boleh dapat Certified MIE dulu pada petang ni dan seterusnya akan mendaftar bengkel kami yang akan dianjurkan pada sesi-sesi uh, yang seterusnya siri 1 sehinggalah siri 4 nanti insya-Allah. Okey, jadi untuk petang ini saya rasa okeylah itu sahaja yang saya nak sampaikan pada petang ini. Jadi saya buka kepada sesi soal jawab supaya kalau ada part mana yang cikgu belum clear lagi, cikgu boleh tanya. Okey, saya serahkan kembali kepada moderator. Silakan Cikgu Amira. Okey, a jangan serah lagi. Kita kita ada beberapa soalan dekat sini. Uh, jadi Alhamdulillah tengok uh, Seronok tengok cikgu-cikgu ni uh, Ada yang excited dan sebagainya Okay kita ada soalan daripada cikgu Suhaidi uh, Kalau dah pernah daftar guna akaun lain Contohnya dia guna akaun Delima Kemudian buat akaun baru Boleh tak transfer badge yang telah diperoleh? Okay baik soalan ni soalan yang uh, Ramai juga yang tanya juga kalau okey sebenarnya kalau ikutkan uh, formality dia tak boleh lah sebenarnya. Okey tetapi cikgu-cikgu boleh cuba untuk dapatkan support dalam portal Microsoft ni. Okey baik saya tunjukkan lah sekejap saya, saya buka portal Microsoft ni. Okey support macam mana cikgu eh? Sekejap. Cikgu buka education.microsoft ni. Okey sekejap saya share balik uh, saya punya apa screen. Okey uh, boleh nampak korang screen tu? Oh? Uh, boleh boleh. Saya harap boleh nampak. Okey, sekejap-kejap. Uh... Okey, baik. Ha, jadi boleh nampak ni. Okey, baik. Bila bu... cikgu buka portal educational satu bahagian di bawah Okey, di bahagian bawah ni cikgu boleh contact us. Okey, ada contact us kat bahagian bawah ni. Cikgu klik pada contact us. Okey, ni saya terangkan secara ni lah. cikgu boleh cuba untuk uh, tujuan dia sebenarnya ialah sebenarnya uh, Cik Uri Suan, dia apa mungkin teknikal Lain ikutkan Kita tak boleh uh, uh, Transfer Batch kita daripada akaun yang lain okay, Tapi kita boleh cuba Request kepada um, Pada pihak, pihak Microsoft untuk merge account yang ada tu uh, Supaya dua ID tu boleh digunakan bersama Sebab ada rakan saya yang pernah cuba dan boleh dapat uh, Boleh dapat merge dua account Guna ID personal dan juga ID terlima tersebut lah jadi Bash uh, yang cikgu kumpul tu Okay uh, cik Rizal boleh dengar saya saya boleh dengar. Maafkan saya. Mungkin saya ada masalah ah, internet perlahan lah. Okay, jadi saya dah uh, to, to stop share screen tu sebab saya nak um, bagi supaya saya, saya basih lagi dalam sesi ni lah. Takut keluar nanti eh. Okay, okay jadi saya bagi tahu secara umum sajalah. Okay, nanti nanti, nanti, uh, nanti cikgu yang berkaitan tu boleh contact balik saya untuk saya bantu. Uh, kita boleh try emailkan kepada Microsoft. Uh, untuk kita mergekan akaun personal kita dengan Delimo tadi. Uh, untuk MEC sajalah saya masukkan ni sebab soalan tu menjurus kepada MEC. Okey, uh, seterusnya Encik uh, Gumira. Okay. Okey, uh, cik cikgu-cikgu jangan risau. Kalau betul-betul cikgu nak berminat untuk MIE ini kan, nanti kita akan ada borang pendaftaran. Borang pendaftaran tu cikgu boleh isi dan akan masuk ke grup telegram di mana macam support group, kita akan support each other untuk sama-sama uh, kita mohon untuk MIE expert for this year. Jadi dalam tu nanti cikgu boleh tanya lagi soalan anda ada apa-apa yang Ya, uh, Cikgu muskil ataupun tak dapat pada hari ini. So, boleh tanya lagi. Okay, so kita ada soalan yang seterusnya ni daripada Cikgu Sabri. Uh, saya telah dapat sertifikat MIE pada tahun lepas. Adakah perlu saya mengikuti semua bengkel ni nanti? Okay, baik. Uh, okay, jadi yang uh, Cikgu dapat tu sertifikat MIE lah. Maksudnya yang setelah 2 jam berkursus. Okay, jadi untuk Cikgu... Uh, mendapatkan uh, certifikat uh, MI Expert. Jadi cikgu memang perlu ikuti kursus uh, bengkel seri yang kami akan jalankan ini supaya cikgu boleh uh, mohon untuk MI Expert. Jadi tujuan bengkel kami nak buat ni ialah tujuan untuk membimbing rakan-rakan semua. Jadi kita boleh macam secara macam mana kita buat sama-sama lah. Uh, jadi masing-masing uh, buat part masing-masing dalam masa yang sama dibimbing oleh facilitator yang telah di Aa, dilantik oleh SSTP Kedah. Aa, jadi nanti supaya progres yang cikgu buat tu kita akan sama-sama lalui dan aa, kita akan aa, diharapkan di akhir tu nanti cikgu akan memohon untuk MI expert. Aa, jadi sebab aa, keputusan untuk memohon tu adalah keputusan akhir cikgu. Kami hanya boleh guide sehingga cikgu mohon dan cikgu submit saja. Jadi kalau cikgu tak mohon jadi aa, objektif kami ni rasa macam tak tercapailah aa, kalau cikgu tak mohon. Jadi saya harap cikgu boleh ikuti bengkel ini dan cikgu mohon untuk MIAspert ha, bersama-sama dengan kami jugalah. Ha. Okay, saya harap menjawab soalan. Oh. <laughs> ha. Okay, uh, kita tengok soalan yang seterusnya iaitu cikgu Zamzuri. Uh, dia kata, step ketiga dalam laluan menjadi MIA expert ialah melaksanakan PDPR di sekolah menggunakan tools Microsoft. Adakah sesi PDPR itu dirakam dan dihantar ke Microsoft? Okey, baik. Soalan yang baik juga. Okey, baik. Uh, untuk step ketiga ni, jadi cikgu dah laksanakan PDPR. Okey, sebenarnya Microsoft minta uh, proof of uh, implementation lesson plan tu. Uh, bukti yang cikgu laksanakan menggunakan tu Microsoft. Okey, dia tak semestinya rakaman. Eh. Maksudnya kita tak semestinya kena ambil rakaman video selama sejam PDPR tu. Tidak semestinya. Mungkin cikgu boleh screenshot. Uh, hasil kerja murid dalam aplikasi tertentu ataupun uh, ah uh, tools yang cikgu gunakan untuk cikgu has, uh, menggunakan uh, untuk tujuan pelaksanaan MIA ni. Jadi dia nak tengok bukti-bukti yang macam itulah. Jadi tak semestinya nak kena rakam 3 uh, hari PDPR ataupun 3 tiga tiga hari PBL tu dengan murid uh, semua sekali tak semestinya. Jadi kita hanya pilih uh, apa apa uh, part-part yang penting sajalah yang mana kita boleh menggambarkan bukti tu boleh menggambarkan oh cikgu guna aplikasi A cikgu guna aplikasi B cikgu guna aplikasi C murid juga guna aplikasi tersebut ha sebab emphasis dia dalam MA Expert ni ialah bukan cikgu mengajar secara sehala tapi murid juga ada interaksi Uh, itulah yang kita panggil sebagai PAK21 ataupun 21st CLD ni. Jadi kalau cikgu mengajar saja ke cikgu Nagato Microsoft, uh, berkemungkinan tak mencapai apa yang dihasratkan oleh Microsoft lah. Uh, jadi itu so uh, jawapan untuk yang saya boleh jawab untuk soalan tersebut lah. Jadi jangan risau cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu akan dibimbing nanti oleh facilitator, facilitator yang telah dilantik oleh SATB Kedah. Okey, ha, uh, itu yang okay. saya boleh jawab untuk soalan tersebut. Okey, kita ada soalan seterusnya Cikgu Shanizan, ada kena apa-apa bayaran tak uh, semasa memohon tu? Okey, soalan yang menarik. Okey, sebenarnya proses daripada A sampai Z bengkel yang diaset, uh, dianjurkan oleh di Kedah ini dengan Cikgu uh, di Kedah ni adalah secara percuma kepada cikgu-cikgu. Jadi kami nak menggalakkan rakan-rakan guru yang berada di Kedah ni terutamanya untuk sama-sama Uh, memohon uh, untuk pencalonan MIA expert. Jadi janganlah lepaskan peluang ni sebab setakat ni berdasarkan survey yang saya adakan bersama uh, rakan-rakan lain belum ada lagi eh uh, bengkel secara komprehensif seperti uh, khusus yang kami bakal uh, kita akan lalui ini di negeri-negeri lain. Kebanyakan dia diterang secara sesi dua jam. Lepas tu cikgu buatlah masing-masing. Uh, tapi di sini kita akan bantu cikgu. Sama-sama bantulah. Uh, kalau mungkin saya sendiri ataupun cikgu Hamirah dan juga cikgu Rawaida akan sama-sama bantu. Sebab, sebab kami pun akan memohon juga. Mas, uh, bukannya cikgu-cikgu saja. Kami sendiri pun kena memohon juga untuk MI Expert untuk tahun ini pula. Okey. Seterusnya so, Cikgu Amirah. Okey. Uh, Okey. Uh, saya rasa setakat itu sahaja. Terima kasih Cikgu Rizwan. Uh, ya, okay. Sama. Saya share screen sekejap. Okey, uh, terima kasih kepada Cik Rizwan di atas penerangan yang sangat detail berkaitan dengan taklimat pengenalan MIEE uh, special untuk cikgu-cikgu di Kedah ataupun mungkin ada pegawai uh, daripada JPN, PPD dan sebagainya yang yang sertai kita pada pada petang ini. Um, uh, Okey, di sini saya terangkan kita ada dua pautan link Okey, yang pertama ini adalah link kehadiran untuk SPL KPM iaitu di mana semua peserta yang join pada petang ini make sure uh, cikgu-cikgu ataupun uh, pegawai-pegawai yang yang uh, sertai bengkel pada petang ini pergi ke link gg.gg slash .gg taklimat uh, underscore m-i-e-e e e Okey, uh, ini adalah untuk SPL uh, KPM untuk didaftarkan di bawah SPL KPM Okey, link yang kedua Link yang kedua ini tidak ada paksaan Okey, di atas inisiatif kita sendiri Untuk sama-sama uh, uh, apa, uh, cari ilmu Iaitu kalau cikgu-cikgu sangat berminat Untuk uh, MIE Expert Uh, pada tahun ini ah uh, cikgu, cikgu boleh isi uh, pada pautan http://ah/bit.do/do/formmie uh, -E kedah2021 ataupun boleh scan QR code ini. Okey. Uh, saya biarkan skrin ini untuk cikgu-cikgu mungkin ada guna device lain dan sebagainya untuk untuk uh, scan. Cikgu-cikgu uh, boleh scan. Um, apa saja persoalan nanti bila cikgu dah isi link pendaftaran dia akan membawa cikgu kepada satu grup support group telegram uh, untuk permohonan MIE expert negeri Kedah. Uh, Bengkil Uh, akan diadakan uh, mengikut uh, jadual yang yang uh, saya rasa cikgu cikgu pun ada tengok dan nanti saya akan tunjukkan lagi sekali uh, cikgu cikgu jangan risau apa saja persoalan nanti cikgu boleh tanya dalam grup Telegram tu nanti sama-sama uh, kita akan tolong dan sebenarnya kami pun sama juga kami masih lagi belum mohon uh, masih lagi belum belum siap sepenuhnya Uh, Pemohonan yang perlu dihantar Jadi kita sama-sama belajar uh, Kita sama-sama buat uh, Kalau katakan contoh um, Andai kata cikgu uh, Sebab ini bukan satu paksaan uh, Sebab ini adalah untuk kita gedung untuk cari ilmu Sebagai uh, salah satu usaha kita Untuk untuk kita bantu anak-anak belajar Dan juga sharing ilmu dengan kawan-kawan yang lain kan uh, Jadinya um, kalau andai kata cikgu uh, tidak sempat untuk buat uh, pada tahun ini cikgu jangan risau setiap tahun permohonannya dibuka okey sekurang-kurangnya cikgu dah dapat mungkin cikgu daripada tak tahu pun MIE itu adalah apa so cikgu dah dah biasakan dengan MIE okey uh, then kalau kata kita sempat sama-sama kita sama-sama mohon untuk MIE expert eh, insya-Allah insya-Allah sempat untuk uh, tahun ini dan uh, dia sebenarnya every year kita kena mohon untuk untuk uh, this, that status MIE expert negeri Kedah. Okay, saya harap cik-cikgu dah dapat kan link uh, dua link ini. Okay. Uh, bengkel yang seterusnya insya Allah kita akan adakan pada 24 Jun Kamis uh, Khamis nanti uh, akan diupdate dalam grup telegram. Uh, bengkel siri satu iaitu bengkel khas MIEE iaitu kita ada pencerama jemputan uh, dan yang seterusnya adalah pada 27 Jun iaitu hari Ahad uh, semua kita buat sebelah petang iaitu kita dah selesai PDPR kita kan uh, pagi kita ada PDPR dan di sebelah petang insyaAllah uh, kita akan ada bengkel siri dua 21st CLD 21st CLD ini cikgu sangat best Uh, kita selalu ingat kita, bela kita belajar sesuatu tools adalah uh, untuk kita guna tetapi sebenarnya 21st CLD ni uh, adalah macam mana cabaran kita untuk nak bagi pelajar yang guna. Pelajar yang yang uh, apa pandai teknologi. Kita channelkan mereka memang pandai teknologi tapi macam mana kita nak channelkan kepada uh, pendidikan. Okey itu akan dikupaskan dengan lebih-lebih lanjut dan macam mana kita nak buat Uh, kita panggil hack lesson plan untuk uh, MIE aspect. Semua tu akan akan diterangkan oleh penceramah jemputan nanti. Kemudian bengkel siri ketiga adalah tentang penggunaan Microsoft dalam PDP dan PDPR. Uh, yang ini kami bertiga akan uh, share Uh, tentang Microsoft Teams, uh, Flipgrid, Wakelet dan juga Microsoft Sway. Macam mana kami gunakan uh, tools Microsoft ini dalam kami punya uh, PDP. Okey dan yang seterusnya adalah bengkel Siri 4, 4 Julai iaitu Microsoft Sway for Application MIEE 2021. Dan uh, selepas 4 Julai itu kita akan hantar nomination uh, sebelum seboleh-bolehnya adalah tarikh akhir adalah 7 Julai sebab dia ada proses-proses ni memang tarikh tutupnya 15 Julai tapi untuk kita jalan selamat kita hantar awal supaya kalau ada pembetulan dan sebagainya kita boleh buat sebelum 15 Julai tersebut okey okey dan terima kasih kepada semua uh, peserta bengkel pada petang ini saya sangat seronok tengok keterujaan cikgu uh, dekat ruangan chat dan sebagainya cikgu sudi luangkan masa untuk uh, apa program pada petang ini. Uh, terima kasih saya mewakili uh, tim facilitator iaitu Cikgu Rizwan, saya sendiri Cikgu Amira dan Cikgu Nora Waida. Uh, terima kasih dan sangat-sangat mengalu-alukan -sangat, uh, cikgu-cikgu mengalu uh, yang berminat untuk meneruskan bengkel ini. Okay. Kami mohon maaf untuk segala kesilapan uh, daripada segi teknikal ataupun tutur bicara. Uh, cikgu jangan jangan uh, jangan memandang kami ini hebat. Hazam bin Fatih Robi ini semua adalah daripada, daripada uh, dengan izin Allah kita sama-sama belajar. Uh, saya pun masih lagi mencari idea apa saya nak buat dengan head lesson plan So mungkin nanti dengan cik, bila kita dalam satu team yang ramai kan lagi seronok untuk kita buat Okay, so um, sekian terima kasih untuk uh, bengkel yang pertama ini Terima kasih sangat-sangat uh, atas kesudian menyertai taklimat bengkel Menaih uh, pengenalan kepada MIE Aspect Negeri Kedah dan terima kasih juga kepada yang berminat dan mengisi borang pendaftaran